Assalamualaikum kawan-kawan. Waalaikumsalam. Kawan-kawan, bagi salam tu bagus tau. Awak suka? Jom beri salam kepada semua orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sejahtera kepada Mama Papa. Apa khabar Mama Papa? Sihat. Alhamdulillah. Ustaz-ustaz. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sejahtera kepada Ustaz Musa. Marilah semua, mari ucapkan salam. Sayangi semua, nanti Allah sayang. Assalamualaikum.